now we have been at Dewan Serambau to for our task day with reporter with Encik Razali from bernama Seremban. Right now we with Encik Razali from bernama Seremban. Say hi Encik Razali. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, tanggungjawabkan kepada kita dalam melaksanakan semua tugas demi kemaslahatan rakyat negeri berada. Jadi wartawan ni kena jati diri tu kena kuat, kena tak boleh
Wah, susah tak lihat apa ni. Rumbetan tu tak ada dalam apa kamus saya tadi. Jangan memanglah susah. Kadang-kadang kita buat liputan kebakaran tu dengan api lah, wah ramai lah, sesak lah dengan keadaan yang apa kan? Banyak bukit apa semua kan. Kadang-kadang kalau ada kes-kes jenayah tu banyak tu busuk lah kan, kita macam-macam. Kadang-kadang kita kena hadapi semua tu. Jadi wartawan ni tak boleh manja-manja. Dia kena jati diri, kena kuat, kena sabar. Dan tekanan-tekanan, kadang-kadang cerita tu kena siapkan segera lah, bos dari bos kan. Jadi kita kena pandai lah. Jadi satu, kita jadi wartawan ni kena pandai berdikari. Dia kalau ada majlis-majlis ke apa ke, kalau ada insiden-insiden tu, kita kena pandai nak cari bahan tu. Yang kita punya fokus. Lagi satu, apa yang tulisan ni kita kena faham. Bila kita tulis tu, kita faham. Jadi orang pembaca faham, itu okey lah tu kan. Kalau kita buat laporan, orang tak faham. Okay, itu saja dari kami. Terima kasih. Sama.